Abang. Adam takut dengan JK. Ini Adam. Adam takut beruk. I'm having tea with JK. The cat confused. What is that? JK jauh. Tadi dia tak pernah boleh. Ha, duduk situ. Tak, JK tak boleh main kat Adam. Ayah dia ada. JK so Adam. Adam dia scary. Ayah dia ada. Pergi duduk. We saw Atan. Hi Atan. Atan scary to JK. Penakut. Eh, ni juga seperti kami buat cakotia sana. Ha? Kami buat cakotia sana. Cakotia viral tu.